Okey, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Toyo. Okey, hari ni adalah hari yang kedua kita berkemping kat dalam hutan ni. Berbekalkan sedikitlah bahan mentah. Ini adalah menu pada malam semalam. Lauk sardin campur dengan ikan hasil daripada mancing lah. Ini adalah kemah kami, simple saja. Misi kita untuk mencari ikan kelah sebenarnya. Tapi setelah 2 hari kita kat sini belum ada lagi. Tapi ikan lain tu banyak lah. Jauh juga kan kita nak sampai ke sini. Hampir 2 jam juga lah berjalan kaki ke hutan ni. Okey, itu sahaja perkongsiannya. Assalamualaikum. Bye.